Bab 2. Zikir jahar. Cara melakukan zikir jahar, yakni zikir dengan suara yang keras, ialah bahawa orang yang berzikir itu memulai dengan ucapan la dari bawah pusat dan diangkatnya sampai ke otak dalam kepala. Sesudah itu diucapkan ilaha dari otak dengan menurunkannya pelan-pelan bahu kanan. Lalu memulai lagi mengucapkan illallah dari bahu kanan dengan menurunkan kepala kepada pangkal dada di sebelah kiri dan berkesudahan pada hati sanubari di bawah tulang rusuk lambung dengan menghembuskan lafaz nama Allah sekuat mungkin sehingga terasa geraknya pada seluruh badan, seakan-akan di seluruh bahagian badan amal yang rosak itu terbakar dan memancarkan nur Tuhan. Getaran itu meliputi seluruh bidang latifah, sehingga dengan demikian tercapai makna tahlil yang artinya tidak ada yang dimaksudkan melainkan Allah. Kalimat nafi melenyapkan seluruh wujud, sesuatu yang baru daripada pandangan dan ibarat, lalu berubah menjadi pandangan fana. Dari kalimat isbat ditegakkanlah dengan tegak dalam hati dan kepada zat yang maha besar, lalu memandang wujud zat Allah dengan pandangan yang baka. Setelah selesai zikir dengan bilangan ganjil, dapatlah kita pada akhirnya membaca Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara syarat-syaratnya iaitu bahawa orang yang berzikir itu, pertama, dalam wuduk yang sempurna. Kedua, berzikir dengan pukulan gema yang kuat. Ketiga, suara keras yang dapat menghasilkan nur zikir dalam rongga batin mereka yang berzikir, sehingga hati mereka itu hidup dengan nur hidup yang abadi yang bersifat keakhirat, seperti firman Allah dalam Al-Quran, mereka tidak merasakan mati kecuali yang pertama dan terpelihara dari azab neraka. Surah Al-Dukhan ayat 56. Rasulullah SAW berkata mengenai persoalan ini, orang-orang yang mukmin itu sebenarnya tidak mati, tetapi mereka berpindah dari daerah fana kepada kampung yang baka. Dan beliau bersabda pula, hendaklah engkau mencapai mati sebelum mati. Barang siapa yang ingin melihat mayat berjalan di atas muka bumi, hendaklah ia melihat kepada sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nabi berkata pula, orang-orang yang mukmin itu dengan nurullah yang ia jadikan daripadanya. Sayyidina Umar radhiyallahu berkata, hatiku melihat Tuhan dengan nur Tuhan. Ru'yatullah atau melihat Tuhan itu tidak dapat dicapai di dunia, tetapi yang dapat dicapai ialah melihat sifat Allah di dalam kaca cermin hati. Hati itu merupakan batu, dan jika demikian tidak dapat dicapai apa-apa seperti firman Tuhan, kemudian maka keraslah hatimu jadi batu atau lebih keras dari batu. Surah Al-Baqarah ayat 74. Oleh kerana itu, sebagaimana batu tidak dapat dipecahkan dengan kekuatan luar biasa, maka demikian pula zikir tidak akan terbekas pada seluruh kekusutan hati, kecuali dengan kekuatan yang luar biasa pula, iaitu dengan zikir jahar. Pada tempat lain Allah berfirman dalam kitab sucinya, kalau sekiranya mereka lurus di atas jalan yang benar, niscaya kami turunkan kepada mereka air hujan yang lebat. Surah Al-Jin ayat 16. Maka berkatalah Syekhul Kamil Ibrahim Al-Matuli radhiyallahu an, angkatlah suaramu dikala engkau berzikir sampai mencapai kumpulnya kekuatan batin, yakni jami'at, seperti orang-orang arifin. Jami'at itu kumpulnya fikiran dan perasaan tawajuh, yakni menghadap Tuhan, selalu cenderung kepadanya, putus dari segala pikiran dan perasaan lainnya. Ulama-ulama sufi berkata, apabila murid-murid melakukan zikir ucapan la ilaha illallah dengan memusatkan perhatiannya yang bukan padanya, maka cepat terbuka segala tingkatan ajaran tarikat. Kadang-kadang terasa dalam tempoh 1 jam yang tidak dapat dihasilkan dengan ucapan kalimat lain dalam tempoh 1 bulan atau lebih dari 1 bulan. Berkata Syekh Abdul Mawahib As-Sajili radhiyallahu an, ulama-ulama berlainan pendapat tentang zikir. Katanya, manakah yang lebih utama? Apakah zikir jahar atau sir? Di situ aku berkata, tentang zikir jahar sangat utama agar menambahkan bulatnya tekad.
teguhnya batin tauhid kepada Allah, kuat dari segala pengaruh makhluk untuk tingkatan manusia yang baru belajar. Begitu pula tentang zikir sir, memang itu pun utama untuk manusia-manusia yang sudah mencapai tingkatan kuatnya tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dan teguhnya batin dari segala godaan syaitan dan bujukan nafsu. Imam Bukhari radhiyallahu an berkata dalam kitab sahihnya dalam bab zikir sesudah solat fardu. Diceritakan dari Ishaq bin Abdurrahman dari Juraid bin Amir bahawa Ma'bud Ibnu Abbas meriwayatkan bahawa mengangkat suara dalam zikir dikala manusia sesudah selesai mengerjakan solat fardu betul-betul terjadi dalam masa Nabi SAW. Kemudian Ibnu Abbas radhiyallahu berkata lagi, aku betul-betul mengetahui dan mendengarkan angkatan suara keras dalam zikir itu. Syekh Ahmad Al-Qassasin radhiyallahu menambahkan, keadaan ini menjadi dalil kelebihan atau keutamaan mengeraskan ucapan zikir sehingga didengar oleh orang lain yang dinamakan zikir jahar. Nabi pernah bertanya kepada sahabat-sahabatnya, belum pernahkah kutunjukkan kepadamu sesuatu perkara yang merupakan kebajikan di dunia dan akhirat? Jawab mereka, belum. Nabi berkata pula, hadirlah majlis zikir jika engkau sendiri gerakkan lidahmu bersuara dengan berzikrullah. Tuhan berfirman, sabarlah engkau bersama-sama orang yang menyeru mengingat kepada Tuhannya pagi dan petang dalam keadaan mereka mengkehendaki keredaan Allah. Surah Al-Kahfi ayat 28.